بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من من يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واياكم ومهدثات الامور wasyarrul wasyarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar alhamdulillah muslimin muslimat yang mengikuti uh, kuliah ya, tadabbur al-Quran yang dilakukan secara mingguan versi patuh ahli sunnati wal jamaah yang mana saya selalu sebutkan dalam setiap kuliah kita cuba memastikan bahawa platform Tadabbul Al Quran ini tidak disalahgunakan untuk menyampaikan kefahaman-kefahaman pegangan-pegangan yang terkeluar dari pegangan yang kita warisi daripada junjungan Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga para sahabat yang dikenali sebagai pegangan Ahli Sunnati Wal Jama'ah. Sebelum kita pergi kepada eh, uh, Tadabur Al-Quran, iaitu kita akan masuk ke ayat yang ke-6 daripada surah Al-Fatihah yang mana kita menjadikan kitab tafsir yang muqtabar, yang masyhur tafsir Al-Qurtubi, uh, Lil Imam Al-Qurtubi Al-Maliki Rahmanullah Ta'ala yang dikenal, yang asal namanya adalah al-jami' li ahkamil qur'an ya yang menghimpunkan hukum-hukum yang terkandung di dalam al-quran sebelum kita pergi kepada tadabbur uh, mungkin elok kalau saya sentuh sedikit tentang uh, isu semasa bila kita menyebut tentang ahli sunnati wal jamaah maka ada sebahagian umat Islam uh, tertanya-tanya Kenapakah bila sebut ahli sunnah tiwal jamaah kita sambung lagi dengan al-ashaa'iratu wal ma'turidiyah ya? dan bahkan uh, sekarang ini di parlimen ahli-ahli parlimen uh, akan um, melalui sesi bacaan rang undang-undang yang kedua ya sesi pertama telah uh, berlaku mungkin dua hari lepas kalau tak silap saya dibaca oleh uh, menteri di Jabatan Perdana Menteri uh, hal ehwal agama Islam uh, Datuk Naim uh, Mukhtar jadi uh, akan ada bacaan kedua ya, pada hari ini uh, iaitu rang undang-undang uh, mufti untuk wilayah-wilayah uh, persekutuan yakni Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga uh, Labuan ya ini sebenarnya bukan benda baru saya so, difahamkan telah diusahakan semenjak dari kerajaan yang lalu, yang bukannya kerajaan yang sekarang ni, uh, yang dikenali sebagai kerajaan badani ataupun <coughs> kerajaan PHBN. Ya. Uh, ini kerajaan yang dahulu, ya. itu kerajaan uh, PN, Perikatan Nasional. Uh, yang mana kedua-dua ya, kerajaan ini iaitu kerajaan PN yang sebelum ini dan juga kerajaan PHBN yang sekarang ini Uh, positif eh, dengan rang undang-undang tersebut dan ya, sebab itulah eh menteri bentangkan untuk diluluskan di parlimen dan menjadi akta ya. Eh. Sebab kalau peringkat negeri uh, yang itu di bawah kuasa sultan ya. Eh. Kalau peringkat negeri bawah kuasa sultan nanti kalau enakmen-enakmen yang bersangkut paut dengan agama akan diluluskan oleh uh, dewan undangan negeri ya eh, DUN ya eh. uh, dan ahli-ahli dewan undangan negeri ADUN Uh, mereka lah yang akan uh, berbincang, berbahas, meluluskan dan uh, tanpa pindaan atau meluluskan dengan pindaan itu di peringkat negeri. Tetapi uh, wilayah persekutuan, uh, kuasa agama adalah di bawah Yang di-Pertuan Agong dan yang akan meluluskan undang-undang uh, berkaitan dengan agama adalah parlimen. Uh, jadi uh, itu beza dia uh, dan kalau di peringkat negeri mungkin dipanggil enactment itu enactment ini oleh kerana di wilayah persekutuan uh, dia akan dipanggil akta. Ya. Uh, kalau diduluskan akan jadi akta mufti ya wilayah persekutuan. Jadi uh, initially uh, uh, dijangkakan it's just a smooth process sebab dahulu uh, PN ketika jadi kerajaan setuju dengan undang-undang tersebut. Dan uh, sekarang yang jadi kerajaan sekarang itu PH juga setuju. Jadi yang jadi kerajaan dahulu iaitu jadi pembangkang sekarang maknanya dia dia already uh, given dia consent ataupun agreement to the uh, to the bill undang-undang-undang uh, tu uh, kerajaan pun jelaslah uh, dengan menterinya membentangkan tu maknanya kerajaan pun setuju ya maknanya tentulah dah lalu kabinet dah lalu juga jabatan peguam negara uh, sehingga dibentangkan. Uh, namun ada beberapa individu uh, membuat bising uh, membangkang kerana tidak setuju dengan takrif yang ini yang saya nak sentuh ni uh, ahli sunnah Wajah jamaah uh, dia dia mensyaratkan untuk jadi dilantik sebagai mufti wilayah Persekutuan orang tersebut dan adalah warga negara ya, warga negara Malaysia walaupun dia orang alim yang hebat tapi kalau bukan warga negara untuk jadi mufti di wilayah persekutuan kira tidak cukup syarat lah ya dia mesti warga negara uh, yang kedua adalah iaitu yang seorang ahli sunnah wal jamaah uh, seorang ahli sunnah wal jamaah mana tak mahu ya mufti di wilayah persekutuan itu seorang yang beraliran luar dari ahli sunnah wal jamaah jadi sepatutnya tak ada masalah lah. ini satu uh, syarat yang very reasonable syarat yang sangat logik kita tentulah tak mahu mufti negara kita contohnya berfahaman Syiah ataupun mufti negara kita berfahaman uh, Ibadiyah ataupun Mu'tazilah ataupun uh, Qadariyah ataupun Jabariyah misalnya uh, pastilah kita nak mufti kita tu ahli sunnah wal ah. but the next question adalah apa yang dimaksudkan dengan ahli sunnah wal Uh, maka uh, the subsection, itu section 4, uh, subsection A, B, C dan seterusnya, mengatakan bahawa yang dimaksudkan oleh Sunnah Wajah Ma'ah adalah uh, yang dari segi akidahnya adalah Asyairah Maturidiyah. Dari segi fiqahnya bermazhab syafi'i, tapi masih meraihkan uh, tiga uh, mazhab fiqah yang muktabab, iaitu masih meraihkan pandangan dalam mazhab Hanafi, Maliki dan juga Hanbali tapi dominantly kita tahu di negara kita uh, yang diajar, yang disampaikan, yang dijadikan asas fatwa adalah uh, kaul yang muktamad dalam mazhab syafi'i. Dan yang ketiga adalah um, dari segi tasawuf iaitu kita nak tasawuf yang sunni ya, sebab kita tahu ada juga yang mendakwa tasawuf tetapi yang mereka bawa itu bercanggah dengan uh, pegangan ahli sunnati wal jamaah maka setelah sedia maklum semenjak lama uh, tasawuf yang sunni ini uh, di uh, champion uh, ataupun di uh, ya atau dipun diperkasakan oleh dua orang tokoh iaitu Syekh Junid Al-Baghdadi rahimahullah dan juga Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala so basically itulah yang di define ya, yang ditakrifkan oleh sunnah wal jamaah. Jadi ada beberapa individu tidak senang apabila al sunnah wal jamaah itu di confine kepada asyairah Maturidiyah. Uh, kerana mereka memberi alasan kononnya itu menyempitkan, itu membawa kepada kejumudan, uh, tidak ada toleransi. Ini uh, orang Arab kata kalam fadhi, anti talk. Ini percakapan kosong ya, yang tidak ada nilai kerana orang yang terbuka kepada fakta, dia akan tahu bahawa Asyairah Maturidiyah itu merujuk kepada majoriti umat Islam. As-sawadul-a'zam kalau dalam istilah hadis. Ya. Bila Nabi SAW memberitahu, bila kamu nampak ada ikhtilaf, ada perbezaan yang pelbagai, maka paduannya adalah fa'alaikum bisawadil-a'zam. Maksudnya kamu itu bersama dengan majoriti umat Islam. Jadi, Uh, asyairah Maturidiyah adalah majoriti umat Islam. Persoalan. Kenapa pula bila kita kata ahli sunnah? Ahli sunnah tu kan maksudnya ikut sunnah Nabi SAW. Uh, Ma'ana alahi wa ashabi. Ikut sunnah Nabi dan juga sunnah para sahabat. Kenapa pula bila sebut ahli sunnah wa jamaah, tiba-tiba jadi asyairah? Nabi SAW tidak asyairah. Uh, para sahabat juga tidak asyairah. Bahkan kalau kita uh, ke depan lagi, uh, iaitu imam-imam empat mazhab dalam ahli sunnah wajah jamaah sendiri, mereka bukan asyairah. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, radiyallahu anhu ajamain, mereka tidak asyairah. Jadi, ada orang yang tidak faham, dia kata, kalau macam tu, adakah Nabi SAW tidak ahli sunnah wajah jamaah? Kan mustahil lah. tak, tak, tak Nabi pula bukan ahli sunnah wajah Nabi Habis tu, siapa so, lah ahli sunnah wal jamaah kalau nabi sendiri bukan ahli sunnah wal jamaah belik sangat hmm. uh, adakah imam empat mazhab tidak ahli sunnah wal jamaah mereka bukan asyairah ah jadi ini cara pemikiran yang songsang sebenarnya is a illogical way of asking questions because as if they are asking adakah nabi sallallahu alaihi wasallam adakah para sahabat asyairah lah that, that should not be the way adakah kita juga pun nak tanya adakah nabi sallallahu alaihi wasallam hanafi Adakah Nabi SAW maliki, syafi'i, hambali? Sedangkan kita ikut kepada salah satu berdempat mazhab ini. Ha, adakah kita nak tanya lagi adakah Nabi SAW ini syiah? Adakah Nabi SAW ini mu'tazilah? Adakah Nabi SAW ini uh, wahabi? Tak ada. Kerana semua orang yang berakal fikiran sihat tahu bahawa yang, mem, yang diberi amanah oleh Allah SWT untuk menyampaikan Islam, itu telah Islam Al-Sunnah wa Jamaah, adalah Rasulullah SAW. Jadi tak betul lah kalau nak tanya adakah Nabi Asyairah, adakah Nabi Mu'tazilah, adakah Nabi tak mungkin. Itu soalan yang tak betul. Soalan yang logik untuk ditanya adalah adakah Asyairah ikut Nabi atau tidak dalam bak akidah. Sebab Asyairah ni dia tekuh dalam bidang akidah. Bukan berarti mereka tidak ada fiqah. Bukan berarti Asyairah tidak ada tasawuf. Bukan berarti Asyairah tidak ada hadis. Ya. Tetapi mereka menonjol dalam bidang akidah maka adakah akidah mereka itu ikut Nabi SAW ataupun tidak jadi bila didapati akidah syairah ini itulah akidah yang dibawa oleh Nabi SAW maka dikatakan mereka adalah ahli sunnah wal jamaah tetapi dalam masa sama ada juga golongan lain mereka juga mendakwa mereka ikut Nabi Syiah mendakwa dia ikut Nabi Khawarij mendakwa dia ikut Nabi bahkan Muqtazilah juga mendakwa dia ikut Nabi Maka dalam suasana yang demikian, ulama' nak memudahkan supaya orang tidak keliru. Kerana masing-masing yang berbeza tadi, masing-masing semuanya mendakwa ikut kepada Nabi SAW. Maka memudahkan masyarakat faham yang, yang dikatakan alis sunnah wa jamaah. Maaf, ah. ma yang ini yang ikut kepada Nabi SAW adalah asyairah maturidiyah. Ma Kerana uh, di zaman imam empat mazhab, fitnah itu baru timbul. Ya. Fitnah mengatakan Al-Quran yang kita katakan kalam Allah. Kalam Allah tu adalah sifat Allah. Sifat Allah semuanya qadim. Apa makna sifat Allah semuanya qadim? Sifat Allah semuanya tidak ada permulaan bagi wujudnya. Tak sama seperti makhluk. Kita ni, wujud kita ada permulaan. Dan tentulah apa sifat yang ada pada kita, ada permulaan. Kerana sifat tu dia berada pada ain, pada diri kita. Kita pun baru wujud, tentulah sifat kita juga baru wujud. Sedangkan zat Allah Ta'ala Qadim. Ya Allah bukan baru wujud. Kerana setiap yang baru wujud itu bukan pencipta. Yang dahulu tak wujud, kemudian wujud. Maka mestilah diwujudkan. Kerana mewujudkan diri sendiri itu mustahil. Wujud dengan sendiri juga mustahil. Maka pastilah Allah Ta'ala wujud tanpa ada permulaan. Sifat adalah yang ada pada zat Allah. Maka demikian sifat juga tidak ada permulaan. Termasuklah sama, basal, kalam. Al-Quran sebagai kalam Allah, bukan kita maksudkan Al-Quran di sini kertas helayan-helayan, kertas, kertas mushaf ya? ataupun dakwat-dakwat yang tercetak pada kertas itu itu jelas makhluk, dakwat dan makhluk, kertas makhluk bahkan suara kita apabila kita mengalunkan bacaan Al-Quran kita kan makhluk, takkanlah suara kita itu kodim takkanlah suara kita tidak ada permulaan kita makhluk, suara itu kan terbit daripada makhluk, maka makhluk juga yang bukan itu yang dimaksudkan. Yang dimaksudkan adalah Al-Quran sebagai kalam Allah. Jadi Al-Quran sebagai kalam Allah bukan makhluk. Tapi sudah ada Mu'tazilah yang mengatakan ia makhluk. Kemudian ada pula Qadariyah yang mengatakan Allah tidak mentakdirkan. Ada pula Jabariyah yang asalnya dah elok menerima takdir Allah. Kemudian melarat kepada menyalahkan takdir. Tak solat, Allah dah takdirkan. Minum arak, tak Allah dah takdirkan berjudi ah tak apalah Allah dah takdirkan ha, itu semua adalah fahaman-fahaman yang tidak sama bahkan bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW maka pada ketika itu para ulama bertegas mempertahankan akidah ahli sunnah wal jamaah termasuklah imam empat mazhab ini dan termasuklah sebab pada mereka al-imam Abu Hasan al ashari al-imam Abu Mas'ud al-Maturidi dan juga ulama-ulama yang semanhaj dengan mereka bangkit berhujah, berdebat untuk menolak bid'ah-bid'ah yang cuba merosakkan ajaran Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Jadi imam empat mazhab itu tidak asyairah kerana mereka hidup dahulu. Asyairah ni merujuk kepada orang yang ikut manhaj al-imam Abu Hassan al-Syari. Jadi tak mungkinlah ya tokoh-tokoh yang hidup lebih dahulu pada imam Abu Hassan al-Syari ikut beliau. Yang penting akidahnya sama Uh, imam empat mazhab semuanya akidah ahli sunnah wa jamaah. Ah. Jadi asyairah juga akidah ahli sunnah wa jamaah. Ah. Cuma cara, cara mempertahankan akidah itu uh, berbeza uh, antara uh, satu kumpulan ulama dengan satu kumpulan ulama yang lain bergantung kepada cabaran semasa yang mereka hadapi. Jadi pada masa Imam Abu Hasan Ash'ari bangkit mempertahankan akidah Nabi SAW, akidah para sahabat, cabaran utama pada masa itu dibawa oleh golongan Muqtazilah uh, golongan yang terlampau mengagungkan akal menggunakan akal tidak masalah, itu tuntutan agama memang kita uh, umat Islam dituntut supaya menggunakan akal bahkan uh, dalam surah Al-Mulk jelas uh, siapa yang tidak menggunakan akal itu akan uh, Allah masukkan ke dalam neraka uh, Allah berfirman men menceritakan keluhan ahli neraka wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'id mereka yakni ahli neraka berkata kalaulah dahulu kami itu mahu mendengar yakni dakwah daripada para rasul aw na'qilu ataupun kami dahulu ketika di dunia kami menggunakan akal berfikir melihat tanda-tanda kewujudan Allah melihat tanda-tanda kekuasaan Allah melihat tanda-tanda keesaan Allah tidaklah kami sekarang ini tergolong dalam ahli neraka jadi memang jelas ya Salah satu sebab seseorang itu masuk neraka adalah kerana uh, tidak menggunakan akal Tapi yang berlaku pada golongan Muqtazilah adalah mereka terlajak mem memposisikan akal-akal itu sehingga membatalkan wahyu yang jelas uh, Memang ahli sunnah wa jamaah, ah, asyairah juga menggunakan akal dalam berinteraksi dengan wahyu Tetapi menggunakan akal untuk memahami wahyu dengan kefahaman yang betul kepahaman yang tidak menjadikan seolah-olah wahyu itu bercanggah satu ayat Quran bercanggah dengan ayat Quran yang lain atau bercanggah dengan hadis jadi akal digunakan supaya kita boleh memahami makna daripada ayat-ayat Al-Quran makna daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dengan kefahaman yang sebenar itu tak apa tetapi Mu'tazilah ini ke tahap membatalkan dalil wahyu seumpama pegangan mereka tak boleh lihat Allah Taala di hari akhirat itu jelas bercanggah jika semata-mata mereka sama seperti Al-Sunnah beriktiraf bahawa Allah wujud tidak bertempat maka dia memperpanjangkan dengan logik semata-mata uh, kalau begitu, oleh kerana Allah wujud tidak bertempat maka Allah tidak boleh dilihat sedangkan dari Quran hadis jelas menunjukkan bahawa di hari akhirat, orang-orang beriman akan mendapat nikmat melihat kepada Allah Ta'ala bagaimana ia bidunil kaifiyah. tidak dapat kita bayangkan macam mana melihat Allah Ta'ala, tapi yakin kita bahawa orang-orang beriman nanti akan melihat Allah Ta'ala. Jadi di situ tergelincir dua kelompok. Satu kelompok Mu'tazilah uh, pada mereka menafikan bahawa Allah Ta'ala itu tidak bertempat, which is betul, kerana tempat itu makhluk Allah. Mustahil ya, kita nak katakan uh, Allah Ta'ala yang wujud sebelum ada segala makhluk, sebelum ada Arash, sebelum ada syurga, sebelum ada neraka, sebelum ada langit, sebelum ada bumi maknanya Allah wujud tanpa ada apa-apa. Kan kan Allah wala syai' ma'hu adalah Allah Taala dah tidak ada sesatu pun berserta dengan Allah. Kemudian tiba-tiba bila Allah dah ciptakan makhluk berubah sifat Allah daripada tidak bertempat menjadi bertempat pada makhluk dia itu ditolak itu mustahil. Tetapi melihat Allah Taala dalam keadaan Allah tidak bertempat tidak mustahil. Kerana setiap yang wujud secara aklinya boleh dilihat Cuma mampu atau tak mampu, itu, itu cerita kedua. Kita tak payah pergi terlalu jauh misalnya, uh, malaikat wujud. Walaupun kita tak mampu melihat, tapi ada antara manusia yang istimewa seperti para Nabi, para Rasul AS, bahkan mungkin sebahagian daripada wali-wali Allah, yang mana Allah perlihatkan malaikat kepada mereka. Bahkan dalam hadis yang sahih, uh, para sahabat melihat Malaikat Jibril alaihissalam cuba pada masa itu <coughs> Malaikat Jibril dilihat dalam bentuk manusia uh, berpakaian pun macam pakaian manusia bukan dalam bentuk asal tapi dilihat so soal <coughs> possible to to be seen and ability to see is two different things uh, sebagai contoh ya um, kita ambil contoh yang mudah tuan-tuan um, puan yang hadir ya, dalam dalam kuliah hari ini. Saya percaya boleh lihat image saya di sini. Dengan saya pakai kepiah, pakai cermin mata, ada jam dekat tangan, ada sangkut ridak dekat bahu. Tapi katakanlah salah seorang daripada yang mengikuti live ini, dia buta misalnya. Adakah berarti saya image saya ini tidak boleh dilihat? Tidak, image saya boleh dilihat tapi orang berkenan tak mampu lihat. Ya, jadi, sekarang ni kita di dunia, Allah tidak kurniakan kemampuan untuk kita melihat kepada Allah. Tapi Allah sendiri memberitahu melalui wahyu daripada Nabi SAW bahawa kita di hari akhirat akan melihat Allah. Jadi, ya, kita beriman. Ya, jadi, ketika itu lah oleh kandungan Tazilah ni banyak menggunakan argumen-argumen akal. Maka untuk mematahkan uh, kebatilan mereka, Asyairah juga menggunakan argumen akal. Uh, mungkin zaman sebelum itu uh, banyak cabaran itu uh, mereka menggunakan ayat-ayat Al-Quran ya, yang disalah tafsirkan misalnya Allahu khaliqu kulli syai Allah taala lah yang menciptakan setiap sesuatu maka kata Mu'tazilah tengok uh, Allah dah berfirman Allah ciptakan setiap sesuatu Al syai Al-Quran tu syaiun maka Al-Quran tu makhluk uh, tengok ya mana pada masa zaman itu memang sudah ada penyelewengan akidah yang yang lari daripada pegangan ahli sunnati wal jamaah tetapi mereka masih berkisah dalam memahami wahyu jadi ulama pada zaman itu berhujah dengan wahyu juga nak menunjukkan bahawa kullu di situ tidak bermakna semua kullu syai ini hanya merujuk kepada makhluk tidak merujuk kepada al-Quran yang dengan arti kata kalam Allah dan seterusnya tapi bila banyak hujah-hujah akliyah dibawa oleh orang Mu'tazilah, maka Asyairah mematahkan dan menarik sekali. Ada orang kata, oh kalau khususkan uh, Ahli Sunnah Wajamah pada Asyairah nanti akan menjadi sempit, jumut, uh, apa ni, tragedi lah. <laughs> apa benda tragedi? Pada masa itu, Mu'tazilah impose dia opinion using uh, political force. Mereka mempengaruhi pihak berkuasa, mempengaruhi khalifah-khalifah pada masa itu untuk menyokong ideologi Mu'tazilah dan mereka menggunakan uh, force untuk memaksa para ulama Ahlussunnah Wal Jamaah menerima kebatilan-kebatilan mereka yang mana alhamdulillah ramai daripada ulama Ahlussunnah Wal Jamaah yang yang bertegas menolak kebatilan-kebatilan tersebut bahkan sebahagian seperti Imam Ahmad bin Hanbal rahimallahu taala sampai diseksa disebat ya kerana tidak mahu mengatakan al-Quran itu makhluk tapi cantiknya asyairah mereka memadamkan uh, bidahnya Muqtazilah ini dengan hujah bukan dengan pedang bukan dengan peperangan tetapi dengan debat dengan hujah dengan dalil sehingga akhirnya pu, uh, boleh katakan pupus ya fahaman Muqtazilah, kalau tidak kerana disambut kemudiannya oleh golongan syiah ada yang berlaku uh, marriage of ideologies ideologi syiah Uh, dikahwinkan dengan ideologi Muqtazilah mungkin daripada sekitar kurun keempat Hijriah seperti itu maknanya normally if somebody is a Syiah akidah dia Muqtazilah if somebody is a Muqtazilah then di ala orang Syiah uh, dia berlaku perkembangan ideologi tapi dari segi punca uh, dari segi kekeliruan keluar dia telah dimatikan oleh ulama-ulama Asyairah nah, jadi sebab itulah uh, penting untuk dalam definisi itu diletakkan asyairah maturidiyah supaya tidak dikelirukan lebih-lebih lagi di zaman kita ini ada cubaan yang jahat daripada golongan wahabi untuk mencuri tehtu alih sunnah wa mungkin sebahagian orang mengatakan eh apa salahnya apa salahnya kalau wahabi alih sunnah wa jamaah asyairah juga alih sunnah wa kan itu lebih kalau orang putih kata the more the merrier kan lebih baik lagi tapi masalahnya perkara itu tidak se-ideal yang kita bayangkan. Yes, teori terkeli, lagi ramai ada sunnah wal jamaah ya ah, lagi bagus. Tetapi kita akan lihat bahawa pegangan Wahabi itu jelas eh, bercanggah dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah ah dalam beberapa isu lah walaupun it's not 100% punya pertentangan tapi dalam perkara-perkara yang -perkara asas yang pokok berlaku pertentangan dan lebih parah lagi Asyairah Maturidiyah disesatkan oleh wahabi. Mungkin ada ustaz-ustaz yang pro ataupun simpati dengan wahabi di Malaysia cuba nak nafikan, uh, cuba nak tunjukkan imej, oh kami terima je Asyairah sebagai ahli sunnah. Tapi di Mibagi ini hanya taqiyah kerana di sana ulama-ulama uh, mereka menyenaraikan uh, Asyairah Maturidiyah sebagai ahlul bid'ah se sebaris dengan Muqtazilah walaupun mereka mengambil ilmu daripada Al Imam nawawi mereka mengambil ilmu daripada uh, Al Imam Ibn Hajar Al Asqalani tetapi mereka beragak misalnya dua orang tokoh ini bukan ahli sunnah wal jamaah ah. Kerana berbeza dalam dalam cara berinteraksi dengan ayat sifat uh, berbeza dalam masalah uh, tabarruk dengan orang yang telah meninggal dunia uh, dalam isu istighasah kan berbeza jadi akhirnya ulama-ulama besar ini dilabelkan sebagai orang yang Um, bulu oleh wahabi. Wahabi mengatakan mereka ini melampau kerana membenarkan orang menyembah kubur. Padahal di sisi al-Sunnah wa jamaah tidak ada yang namanya kebenaran untuk menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Jangan katakan sembah kubur, sembah Nabi juga tidak boleh. Sembah malaikat juga tidak boleh. Apatah lagi sembah kubur. Tapi mereka salah sangka, salah takif, uh, serong analisis untuk menganggap bahawa apabila seseorang itu meminta tolong kepada makhluk yang telah berpindah alam daripada alam dunia ke alam ke alam roh maka dia menyembah kepada makhluk itu ini tak betul ha nah, jadi nak tak nak terpaksa ditakrifkan supaya uh, tidak diperkotak-katikkan istilah Ahlussunnah wal Jamaah itu oleh orang-orang yang sebenarnya berbeza pegangan dengan Ahlussunnah wal Jamaah tapi menyamar uh, kononnya mereka itu adalah Ahlussunnah wal Jamaah dan ada juga cubaan. Mungkin dia banyak strategi. First, dia tak nak ditarifkan. Biar je ahli sunnah wa jamaah. Ah. So, that mereka juga boleh claim kononnya mereka ahli sunnah wa jamaah. Ah. Ataupun mereka kata, okay, tambahlah sekali ahlul hadis. Kenapa hanya asyairah maturidiyah? Tidakkah ahlul hadis juga uh, adalah ahli sunnah wa jamaah? Ah? Jadi, ini juga taktik sebenarnya yang bahaya. Kerana memang ya, eh, ahlul hadis asalnya adalah orang-orang yang pakar dalam bidang hadis majoriti adalah asyairah. Nah, ini fakta, ya. ini data. kalau tak percaya, cek. Cek nama ulama-ulama hadis yang hebat-hebat. Tak salah kalau kita katakan around 90% adalah asyairah. Ya, memang ada alul hadis yang mungkin tergelincir dalam pahaman syiah. Mungkin ada alul hadis yang terpengaruh dengan pahaman musyabihah. Bahkan mungkin ada alul hadis yang sebenarnya akidah di akidah mu'tazilah itu itu kita tidak boleh nafikan ya memang ada <coughs> tetapi we are talking about the vast majority of ahlul hadis asy'ariyah so tak salah lah kalau nak dikatakan asy'ariyah al sebagai alus sunnah jamaah dia sudah meliputi majoriti ahlul hadis kemudian uh, dari segi fiqah uh, ramai ahlul hadis bermazhab syafi'i sehingga kan pernah difatwakan oleh para ulama semisal imam nawawi rahimahullah taala Uh, mengatakan bila ada seseorang mewakafkan sesuatu, dia kata saya wakafkan, katalah contoh ya, saya wakafkan kitab-kitab saya ni untuk ahlul hadis. Uh, kitab saya ni saya wakafkan untuk ahlul hadis. So nak bagi pada siapa? Kata Imam Nawawi rahmatullah ta'ala dibagi pada ulama-ulama mazhab syafi'i. Kerana majoriti ahlul hadis uh, adalah bermazhab syafi'i. Ada ahlul hadis mazhab Hanafi, Maliki tidak dinafikan. Tapi I'm talking about the, the mungkin tidak sampai 90%. 70% could be a very uh, reasonable, reasonable percentage untuk kita katakan uh, ulama-ulama Syafi'iah yang membentuk ahlul hadis. Dan bila dikatakan maka dia katakan asy'airah, batu dia ahlul hadis dalam bab dalam bab akidah, ahlul hadis di situ sebenarnya merujuk kepada ulama-ulama seperti Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah taala dan uh, fudalaul hanabilah, ulama-ulama hanabilah yang terkemuka yang memilih jalan tafwid dalam bab ayat mutasyabihat ya dalam ayat mutasyabihat dua jalan diterima oleh ahli sunnah wal jamaah iaitu tafwid menyerahkan makna ayat mutasyabihat kepada Allah taala tidak kita tetapkan makna kita yakin makna yang layak dengan Allah itu tafwid itu yang dipegang oleh ahli hadis yang dikatakan ahli sunnah wal jamaah Uh, kemudian uh, takwil iaitu menerima makna yang ada dalam bahasa maknanya dalam bahasa Arab makna itu memang ada untuk perkataan itu dan yang lebih penting adalah makna itu tidak bercanggah dengan akidah tidak membatalkan ayat yang muhkaman laisa kami selihi tidak ada sesuatu pun yang sama seperti Allah walam yakullahu kufan ahad tidak ada yang skufu yang sama seperti Allah Ta'ala satu apapun Ha, jangan sampai membatalkan ayat muhkamat kerana hunna umul kitab dalam Quran sebut ayat muhkamat itu adalah induk kepada Al-Quran. Adapun kalau ayat mutasyabihat wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tak ada yang tahu makna ayat mutasyabihat kecuali Allah. Itu satu bacaan Salah pada Allah. Tafwid. Adapun bacaan yang lain wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah wa rasikhuna fil ilmi tidak ada yang tahu mana ayat mutasyabihat kecuali Allah dan orang yang mendalam ilmu. So, itu masih menerima metode takwil. Tapi baik dia tahwil, serah makna kepada Allah bulat-bulat, ataupun dia takwil, masih menerima makna yang tidak bercanggah dengan akidah. Kedua-duanya adalah akidah yang sama, iaitu akidah al sunnah wa jamaah, iaitu akidah at-tanzih. At-tanzih maknanya mensucikan Allah dari menyerupai makhluk, At-Tanzih maknanya mensucikan Allah dari Uh, sebarang kekurangan. Uh, jadi itulah uh, pentingnya orang undang-undang ni di, disokong oleh semua ahli parlimen supaya tidak menyelinap di bawah title Ahlul Hadis golongan yang ekstrim tapi dia mengaku dia menyamak oh kami lah Ahlul Hadis. Ahlul Hadis tidak mengkafirkan orang-orang yang tawasul, yang istirahat Jadi kita tak nak uh, disalahgunakan istilah yang yang satu masa dahulu digunakan untuk membawa merujuk pada satu kumpulan ulama yang berbeza pendekatan dengan golongan yang ekstrim yang sebenarnya mereka lah yang jumud yang masih sibuk dengan isu-isu khilafiah masih nak berbalah tentang kunut subuh masih nak berbalah tentang apa, tahlil, talqin masih nak mengkomplain tentang lafaz usalli masih nak bina'ah sesatkan orang yang sapu muka lepas salam benda-benda macam ni sebenarnya yang jumut yang yang sempit yang kaku dan beku yang nak memaksakan hanya satu pandangan dan membinah sesatkan pandangan yang lain tapi kalau asyairah maturidiyah masyaallah tabarakallah mereka adalah uh, satu kumpulan umat Islam yang besar yang sangat terbuka kita katakan hampir semua ulama mazhab Syafi'i Asy'ariyah. Imam Syafi'i tidaklah sebab Imam Syafi'i dahulu lagi pada Imam Hasan Asy'ari. Uh, dan uh, kita boleh kata 100% ulama-ulama maliki asyairah uh, kita boleh katakan 1 per 3 daripada mazhab Hanafi asyairah dan lagi 2 per 3 lebih kurang maturidiyah mungkin adalah ada 1-2 tokoh yang terkeluar daripada asyairah maturidiyah tapi the was majority macam itu uh, cuma Hanabilah pecah itu fakta Hanabilah ada sebahagian asyairah ada sebahagian yang kita katakan asariyah ataupun ahlul hadis tadi yang takwid yang mufawwidah Kedua-dua ni masih ahli sunnah wal jamaah dan ada sebahagian terjerumus dalam fahaman tashbih dan juga tajsim yang yang disebut sebagai hasyawiyah hanabilah ulama-ulama hanabilah yang terpinggir daripada arus perdana ahli sunnah wal jamaah jadi kalau kita nak kata Asyairah itu menyebabkan jadi sempit, jadi jumut. Apa yang sempit? hampir empat mazhab subscribe to Asyairah. Yang sempit yang macam kamu. Yang, hanya nak memaksakan hanya satu pandangan kalau ni mesti kena bid'ah. Ini mesti tak boleh buat. Even kadang-kadang cakap tak serupa bikin. Cakap terbuka dan sebagainya. Tapi masih mempersoalkan orang yang baca kunut. Masih mempersoalkan orang yang berzikir ramai-ramai lepas mayang. Apa yang terbukanya? Jadi ini double standard. Kamu nak orang terbuka menerima perbezaan yang kamu bawa, tapi kamu tidak boleh menerima perbezaan yang ada pada amalan yang diamalkan oleh umat Islam yang lain. Ya, jadi kena hati-hati. Baik. Panjang uh, mukadimah kita uh, sebab ia berkaitan dengan isu semasa. Jadi kita mintalah kepada semua ahli-ahli parlimen yang cintakan keamanan, yang cintakan Islam yang yang indah, Islam yang Uh, ilmiah, ya. bukan Islam yang dogmatik, yang memaksa-maksa sehingga uh, membelakangkan uh, pemikiran uh, itulah Islam jamaah islamah uh, jadi sama ada ahli parlimen tu orang Islam atau dia orang bukan Islam, saya percaya tidak ada yang sukakan kekerasan ekstremisme, apatah lagi aksi-aksi keganasan seperti yang berlaku di Ulu Tiram baru-baru ini yang uh, keluarganya itu berada, uh, mengikut JI eh, Jemaah Islamiyah dan JI <coughs> memang terbukti berpahaman wahabi itu tak boleh dinafikan <coughs> itu memang ada dalam data PDRM uh, dan juga satu uh, nusantara tahu JI ini ada, dia aktif juga di Indonesia dan bahkan secara peribadi saya ada kawan, saya ada kenalan yang mantan pelajar di situ, memang diakui memang dia didoktrinkan dengan doktrin wahabi bahkan ustaz dia ada yang terlibat dalam pengeboman di Bali ustaz dia dan tapi dia alhamdulillah Allah bagi dia berubah kembali pada al-sunnah wal jamaah berkat ayah dia hantar dia ke sebuah pondok di Kelantan lalu ketika itulah baru dia nampak betapa menyelewengnya apa yang diajar di apa madrasah Luqmanul Hakim di Ulu Tiram pada masa itu jadi uh, itu sebagai mukadimah yang telah take uh, almost uh, all of our time eh. tapi tak apa insyaallah ada manfaatnya. Sekarang kita pergi kepada ayat 6 surah Al-Fatihah. Allah Taala berfirman ihdinassiratal mustaqim. Jadi mula daripada ayat yang kelima dia sudah bertukar eh, daripada kita memuji-muji Allah Ta'ala, bercerita tentang Allah Alhamdulillahi Rabbil Alamin segala puji bagi Allah, milik Allah Tuhan sekalian alam, cerita tentang Allah Allah yang macam mana, Ar-Rahman rahim Allah yang macam mana, Malik Yaumiddin bercerita tentang Allah Ta'ala lalu mulai daripada ayat kelima sudah bertukar kita bercakap dengan Allah Ta'ala, seolah begitu kita me -me menujukan perkataan itu kepada Allah tapi ini masih lagi firman Allah tapi firman Allah ini menceritakan apa yang kita sebut. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kepada dikaulah kami menyembah dan kepada dikaulah kami meminta pertolongan. Jadi ka ka tu ada domir ka tu iaitu daripada anta kamu awak itu sebenarnya kitab kepada Allah. Ia-ka kepada dikaulah yakni kepada Allah lah na'budu kami ni manusia ni menyembah wa ka kepada engkau yakni kepada Allah lah nasta'in kami meminta pertolongan itu kita telah huraikan dalam kuliah yang lalu. Sekarang kita nak pergi kepada khitab yang seterusnya masih lagi kita sebenarnya seperti sedang berbicara dengan Allah. Dan inilah kalau orang yang memahami maka solat itu menjadi satu kelazatan kepada dia. Kerana pada waktu itulah dia direct memohon kepada Allah Taala. Kita kalau di dunia ini kita ada peluang untuk minta sesuatu dengan perdana menteri misalnya direct tanpa ada orang tengah kita boleh mencadangkan sesuatu kepada yang agung misalnya, direct, tanpa ada orang tengah. Wah, itu satu kelebihan. Itu satu perkara yang kita nanti-nantikan, kita harapkan kerana kita nak diperkenankan apa yang kita sampaikan ataupun dilaksanakan apa yang kita cadangkan. Tetapi, lebih daripada itu, ini bukan <coughs> makhluk. Ini yang maha pencipta, yang maha berkuasa, yang kehendaknya lah yang akan terlaksana yang nyawa kita di tangannya, yang kebahagiaan kita bergantung kepada kehendaknya, yang yang kaya miskin kita itu bergantung pada ketentuannya. Tiba-tiba kita berbicara direct dan kita memohon sesuatu yang paling besar. Tunjukkanlah kepada kami as-siratal mustaqim. Ihdina ni adalah satu bentuk doa, satu bentuk uh, keinginan daripada hamba yang dimohonkan kepada Tuhan ihdi ni kalau kita dalam bahasa Arab dipanggil fi'il amar ya <tuh> ialah kalau kita terjemah fi'il amar ni perbuatan suruh tapi takkan kita suruh Allah ha, jadi bila fi'il amar ni daripada yang rendah itu makhluk kepada yang agung iaitu Allah Subhanahu taala maka lebih sesuai kita katakan dalam bentuk doa kita mohon kita rayu kepada Allah taala ha, bukannya kita arah ha, kalau daripada orang atas fi'il amar Iktini hazah. Ha, dia bos misalnya. Dia kata, bawa, bawa, bawa kepada saya ni, file ni misalnya. itu kita boleh terjemah sebagai mengarahkan. Takkan kita mengarahkan Allah Ta'ala. Kita siapa nak arah-arahkan Allah Ta'ala. Ha, jadi, ihdina ni, oleh kerana Allah satu permintaan daripada makhluk kepada khalik, kepada yang maha pencipta, daripada yang lemah kepada yang maha berkuasa, maka itulah doa sebenarnya. Ha, jadi, apa makna ihdina sirat al-mustaqim ni? Maksudnya tunjukkanlah kami jalan yang yang lurus, yang mana jalan yang betul, yang diretoli oleh Allah Taala dan bimbinglah kami ke arahnya dan nampakkanlah pada kami jalan hidayahmu yang menyampaikan kepada kasih sayangmu yang menyampaikan kepada hampir kepada kita nak macam itu sebab kita ni makhluk yang lemah kita jadi kuat kerana Allah kita ni makhluk yang jahil kita jadi tahu kerana Allah. Kita ni makhluk yang fakir kita jadi kaya kerana Allah. Dan kita ni sebenarnya berada dalam pelbagai bahaya dan risiko tapi kita jadi selamat kerana Allah taala. Maka tentulah kita nak kasih sayang Allah, kita nak hampir kepada Allah taala dan sebahagian ulama mengatakan Allah taala menjadikan uh, <tuh> apa tu keagungan Uh, Doa ini diletakkan dalam surah ini. Jadi se separuh daripada surah Al Fatihah ini terkandung segala bentuk puji-pujian eh, kepada Allah Taala, Allah Tuhan semesta alam, Allah yang pemurah, Allah yang maha penyayang, Allah lah yang memiliki hari kiamat, eh, puji-pujian. Dan separuh lagi mengandungi himpunan hajat-hajat yang kita uh, doakan dua kepada Allah سبحانه Taala dan maka doa yang terkandung dalam surah ini lebih afdal daripada apa yang didoakan oleh orang yang berdoa dengan doa-doa yang lain. Nah, sebab itulah saya dengarlah ada sebahagian ulama kan kita kan biasa kalau kita doa lepas sembahyang kita baca doa kemudian kita baca Fatihah kita dah dah baca-baca baca doa kita pun al-fatihah itu membaca kita turunkan tangan dan kita baca fatihah dan lepas itu kita uh, baca doa misalnya amin amin rabbal amin rabana takabal minna doa yang pendek je lah biasanya maknanya doa yang agak panjang uh, dan kita selangi dengan fatihah kemudian kita baca doa yang agak pendek apa-apa kemahnya uh, saya difahamkan oleh guru saya bahawa uh, sebenarnya al-fatihah itu adalah kita tabarruk ambil berkat surah al-fatihah dan kita niatkan hadiah fatihah itu kepada para rasul alaihi wasallatu wasallam kan wasalamun alal mursalin kan masa doa yang pertama tu hujung tu kata wasalamun alal mursalin dan salamlah ke atas sekalian para rasul jadi bila kita sebut para rasul kita pun al-fatihah kita niat Moga-moga Allah sampaikan uh, ya, pahala bacaan Fatihah itu kepada para Rasul. Bukan sebab para rasul berhajat kepada pahala itu kita yang berhajat sebenarnya kepada pahala tetapi ini sebagai ta'addub ha uh, ambil berkatlah daripada uh, uh, ini namanya tawasul juga sebenarnya dalam berdoa iaitu daripada bacaan Fatihah yang kita niatkan untuk para rasul alaihi uh, wasallatu wasallam tapi bukan itu poin yang saya nak sampaikan iaitu oh, ada sebagian ulama mengatakan kenapa ketika kamu baca Fatihah tu kamu turunkan tangan kerana dalam fatihah tu terkandung doa yang agung. Ihdina siratal mustaqim. Dan ada keterangan lagi. Siratal mustaqim dan macam mana? Siratal lazina al-amta alaihim. Gairil maghribi alaihim. Malam Jadi sepatutnya uh, teruslah angkat tangan. Kenapa kamu letak masa kamu doa yang awal kamu angkat tangan. Tapi bila kamu doa dengan doa yang agung. Yang yang Allah sendiri datangkan doa ini. Nah, kerana Uh, kenapa dikatakan uh, doa ini adalah seafdal-afdal doa tadi ini doa yang Allah sendiri sebut. Uh, jadi kamu uh, berdoa dengan doa yang pada hakikatnya adalah kalam Allah. Uh, jadi dalam hadis ada diriwayatkan uh, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa syai'un akramu 'alallahi min ad Tidak ada satulah yang lebih mulia di sisi Allah tu berbanding dengan doa. Dan ini sangat munasabah. Kerana doa ni adalah penzahiran kehambaan kita kepada Allah. Jadi kita berdoa bukan kerana semata-mata oh, ada hajat kita doa. Ada hajat kita doa. Tidak. Kita berdoa kerana kita menzahirkan kehambaan. Kita me me mengaku kelemahan kita. Maka sebagai yang lemah, kita mohon kepada yang maha berkuasa. Sebagai yang jahil, kita mohon kepada yang maha mengetahui. Macam kita istighara. Allahumma inni astaghfiruka bi'ilmika. Aku meminta pilihan dengan ilmumu. Inna kata wala alam. Sesungguhnya engkau yang maha mengetahui. Kami tidak tahu ya Allah. Kami hanya nampak zohir. Kami nampak oh ini bagus, ini serono, ini macam uh, menggembirakan. Tapi Allah tahu. Mungkin apa yang nampak bagus itu tak bagus sebenarnya. Apa yang nampak menggembira itu akan mendatangkan kesedihan misalnya uh, ataupun kesesaraan. Maka kita minta Allah pilih buat kita itu namanya istiqarah. Uh, insyaAllah -insya lah eh, kalau kita istiqarah kita juga istisyarah minta pandangan orang kita tidak akan menyesal atas satu satu perbuatan yang kita lakukan ma khaba man istakhara wala nadima man istashara tidak akan rugi ya orang yang uh, buat istikharah dan tidak akan menyesal orang yang apa tu uh, ma nadima man istashara orang yang meminta pandangan kalau kita main belasah je buat satu benda istikharah tidak minta pandangan orang pun tidak maka risiko untuk kita menyesali apa yang kita lakukan itu adalah uh, tinggi ya. Baik, jadi di, dikatakan bahawa uh, makna daripada ihdinassiratal mustaqim ini adalah bimbinglah kami untuk kami mengamalkan dengan sunnah-sunnah yang telah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada melaksanakan kefarduan-kefarduan tu. Kita tak naklah kita buat satu perkara tu tak kena dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, kita, sebab kita kena belajar ilmu. Kalau dalam bab akidah, kita belajar tauhid. Kalau dalam bab amalan, kita belajar fiqah. Kalau dalam bab kebersihan hati, kita belajar tasawuf. Dan kita amalkan. Ha, sebab ini usul ikhtiar kita. Tapi permohonan kita, kita minta bimbingan daripada Allah Ta'ala. Baik, kemudian Nabi SAW ketika baginda uh, gering, ya, ketika baginda uh, dalam keadaan yang yang sakit, baginda di di papah, ya, antara uh, dua orang uh, lelaki ya, uh, untuk pergi uh, solat ya, uh, berjamaah ya. baik jadi ada juga tafsiran yang mengatakan bahawa dan ini tidak lari daripada apa yang kita fahami selama ini maksud atau ini nasrata mustaqim ni bagilah hati-hati kita ni cenderung kepada kebenaran kita tak nak uh, hati kita tu jauh daripada kebenaran mungkin disebabkan sombong mungkin disebabkan hasad dengki maka kebenaran tu kita tolak kita tak mau kita nak bagi kita nak Allah bagi hati kita ni cenderung kepada uh, kebenaran berkata uh, seorang abid seorang ahli ibadah uh, yang soleh yang alim iaitu al-Fudail bin Iyad rahimahullah taala uh, mengikut pandangan beliau yang dikatakan as-siratul mustaqim itu adalah uh, jalan untuk menunaikan haji uh, tapi ini agak khusus lah padahal uh, apa tu maknanya boleh luas lagi uh, dan tentulah yang umum tu lebih aula lagi tapi tak salah jugalah sebab haji ni satu bentuk ketaatan. Kita nak Allah uh, tunjuk pada kita jalan ketaatan. Bahkan saya pernah dengar cerita Allah Alam lah bila. Ada orang yang pergi haji, kemudian uh, dia tak jumpa jalan balik ke hotel ke atau tak jumpa jalan ke tempat yang dia nak tuju. Tapi dia tak pandai cakap Arab. Jadi dia, dia nak supaya dia tolong tunjuk jalan lah eh. Ya, mungkin mungkin jalan untuk dia pulang ke hotel atau jalan untuk dia pergi ke tempat yang dia nak tuju oleh kerana tak tak pandai bahasa Arab hanya kan hafal Fatihah dan tahu sikit sebanyak makna ayat-ayat dalam surah Fatihah maka dia cakaplah kepada orang Arab yang nak bantu dia tu ihdinas siratal mustaqim <laughs> ihdinas mustaqim eh tunjuklah kami jalan yang lurus dah tak tahu nak cakap Arab kan Uh, kalau tahu mungkin boleh cakap dulu nak tarik alal funduk kalau dia tahu bahasa Arab tapi tidak tahu bahasa Arab mah idilah surat mustaqim teruslah tapi kalau ikut apa yang dikatakan oleh al-Qudai bin Iyad rahimahullah ta'ala ya uh, idilah surat mustaqim surat mustaqim adalah jalan untuk pergi haji uh, tapi uh, Muhammad bin Al-Hanafiyah mengatakan idina siratal mustaqim tu yang dimaksudkan uh, as-siratal mustaqim tu adalah dinullah Uh, alladhi la yukbalu min al-ibad wa Jadi maksudkan wasilah tamu sakit itu adalah agama Allah itu Islam itu sendiri. Yang mana Allah tidak terima daripada hamba-Nya kecuali agama Islam. Uh, yang lain ini disokong dalam ayat yang lain kan pada tawarur Islam Madinah uh, fala yukbala minhu. Bahawa siapa yang cari lain pada Islam sebagai agama selama-lamanya Allah tidak, tidak, tidak akan diterima daripada dia. Uh, Inna dina inda Allah fil Islam. Hanya sebenarnya agama yang diterima di sisi Allah adalah agama Islam. Jangan pula terikut pula dengan kononnya semua agama sama, nak gabung agama sama wabi dan sebagainya. Itu tidak diterima. Hmm. Kemudian, uh, Asim Al-Hawal daripada Abil Al Al-Aliyah mentafsirkan Asyaratul Mustaqim itu adalah Rasulullah SAW dan juga uh, dua sahabat baginda selepas badde baginda iaitu sedina Abu Bakar radhiyallahu anhu dan juga uh, sedina Umar uh, radhiyallahu taala anhu ini ini tafsiran dan ini masih lagi tidak keluar daripada uh, skop as-siratal mustaqim tadi baik uh, kita sudah uh, agak melebihi sedikit ya daripada masa yang kita mesti start agak lambat tadi dan kita juga ada uh, mukadimah dahulu dengan keterangan tentang kenapakah al-sunnah jamaah itu adalah asyairah maturidia eh, ya, dan sebagainya uh, mungkin kita cukupkan dahulu uh, setakat ini apa ya, untuk untuk sesi tadabur kita pada hari ini insyaallah kita berjumpa lagi pada sesi yang akan datang Hadab wa billahi tawfiq uh, wal hidayah wassalamu alaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh